Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar murid-murid cikgu? Okay, hari ini hari Kamis 25 bulan 2. Hari ini kita nak belajar sains. Sebelum kita belajar, tadahkan tangan, kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala al-asrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah alayna hikmataka wanshu alayna min khazaini rahmatik ya arhamar rahimin. Okay, alhamdulillah. Okay. Kita dah belajar kemahiran proses sains ya. Kemahiran saintifik ya, kemahiran saintifik iaitu kemahiran proses sains ada empat, iaitu memerhati, mengelar, mengukur dan menggunakan nombor dan berkomunikasi. Hari ini kita nak belajar kemahiran manipulatif ya. Kemahiran manipulatif. So kemahiran saintifik ni ada dua, satu kemahiran proses sains dan satu lagi kemahiran manipulatif. Okey, buka buku teks kamu ya. Buka buku teks kamu muka surat 12. Okey, muka surat 12. Kemahiran manipulatif. Okey, dalam kotak biru ni adalah benda yang penting. Boleh-bolehnya kamu hafal ya. Okey, kemahiran manipulatif ialah kemahiran menggunakan dan mengendalikan peralatan dan bahan sains dengan betul ketika menjalankan penyiasatan sains. Okey, saya ulang lagi sekali. Kemahiran manipulatif ialah kemahiran menggunakan dan mengendalikan peralatan dan bahan sains dengan betul ketika menjalankan penyiasatan sains. Okey, ada dua tu ya. Satu, kemahiran menggunakan. Satu lagi, mengendalikan peralatan. Ya, mengguna dan mengendali. Okay, tengok Cikgu Nora cakap apa. Mari kita perhatikan kemahiran manipulatif yang diamalkan di dalam bilik sains. Okay. Yang pertama, menggunakan dan mengendalikan peralatan dan bahan sains dengan betul dan cermat. Ya. Menggunakan dan mengendalikan peralatan dan bahan sains dengan betul dan cermat. Okay. Contoh, menuang air. Ya, menuang air. Sebab itu kita kena guna dan kendalikan peralatan ini dengan cermat dan berhati-hati sebab kebanyakan peralatan di dalam mamasa ini diperbuat daripada kaca. Ya. So, kalau terjatuh, pecah. So, kena berhati-hati. Okay, kemahiran yang pertama, mengendalikan peralatan yang pertama ialah apa? Menuang cecair. Ya. Ke dalam apa tu? Daripada bika kepada silinder penyukat. Tu contoh. Satu, menuang cecair. Yang kedua, mengendalikan spesimen dengan betul dan cermat. Mengendalikan spesimen dengan betul dan cermat. Spesimen ni apa ya? Spesimen ni ialah bahan bahan yang kita nak uji ataupun kita nak lihat ya. Contoh haiwan ataupun tumbuhan ya, itu kita panggil spesimen ya. Okey, mengendalikan spesimen hidup, contoh siput kebun ya, siput kebun. Walaupun kita tahu kita panggilnya siput babi, tapi dalam sains kita sebut siput kebun ya. Kita ambil dia, letak di dalam tray, kemudian dah kita gunakan spesimen ini, kita lepaskan kembali ke tempat asal dia ya. Mengendalikan spesimen dengan betul dan cermat ya. Okey. Itu dua. Dan pergi ke muka surat 13 ya, kemahiran manipulatif yang ketiga. Yang pertama tadi, guna dan kendalikan peralatan sains. Yang kedua, kendalikan spesimen dengan betul dan cermat. Yang ketiga, okay.
melakar spesimen peralatan dan bahan sains dengan betul, ya. Melakar spesimen peralatan dan bahan sains dengan betul. Apa maksud melakar? Melakar ni kita lukis lah, ya. Kita lukis spesimen, kita lukis peralatan, kita lukis bahan sains, ya, di dalam buku sains kita, ya. Contoh di situ ialah melakar bunga raya, bikar dan air. Nah, biasanya lakaran kita yang sebelah kanan tu, ya. Nah, sebelah kanan tu dia ada apa tu? Penerangan tentang lukisan ataupun lakaran kita tu, ya. Okey, yang keempat. Apa dia kemahiran manipulatif yang keempat? Membersihkan peralatan sains dengan cara yang betul. Membersihkan peralatan sains dengan cara yang betul. Bila kita dah guna peralatan sains, kita kena bersihkan. Okey, mencuci tabung uji, ya. Kita panggil tabung uji tu. Mencuci tabung uji, bila kita dah guna, kita cuci di mana? Di sinki, ya. Cuci dengan betul. Guna air dan berus. Dan simpan peralatan sains itu di tempat asal dengan menterbalikkannya supaya semua air yang ada dalam tabung uji itu akan keluar, ya, dan kering. Okey, itu yang keempat, membersihkan peralatan sains dengan cara yang betul. Yang kelima, ya, menyimpan peralatan dan bahan sains dengan betul dan selamat. Okey. Bila kita dah guna peralatan dan bahan sains, kita simpan di tempat yang betul dan selamat. Okey, contoh menyimpan bikar. Menyimpan bikar letaknya di rak, ya. Ada rak tu. Kemudian bikar ni pun ada pelbagai saiz. Jangan bercampur. Yang bikar saiz 100 mil, 250 mil dan 1000 mil. Jangan bercampur. Letak di tempat yang betul, ya, mengikut kategori dia. Kemudian menyimpan kanta pembesar. Okey, menyimpan kanta pembesar, masukkan semula ke dalam kotak dan masukkan kotak itu di dalam laci. Itu tempat yang betul. Menyimpan kanta pembesar. Okey, itu 5 kemahiran manipulatif. Okey, sekarang pergi ke surat 14. Sorry. Cikgu skip 14 tu sebab dia ini ialah eksperimen, ya. Cikgu terus ke muka surat 15. 15 pun ada 2 bahagian. Cikgu ambil yang bahagian saya ingat. Ini rumusan daripada pelajaran yang kita dah belajar yang lepas. Okey. Saya ingat. Okey. Ini kena kamu ingatlah ni. Apa yang cikgu dah ajar ni kena hafal, ya. Okey, kemahiran saintifik. Kemahiran saintifik ada 2. Satu, kemahiran proses sains. Yang kedua, kemahiran manipulatif. So, cikgu ulang balik rumusan dia. Tengok nombor 1. Kemahiran proses sains dia ada berapa? Ada 4. Memerhati, mengelas, mengukur dan menggunakan nombor dan berkomunikasi. Tengok memerhati dulu. Gunakan deria yang terlibat untuk mengumpul maklumat tentang objek dan fenomena. Deria ni apa? Kita punya anggota panca indera kita lah. Mata, telinga, hidung, tangan, lidah. Ya? Mengelas. Ini kemahiran proses sains yang kedua. Mengelas. Kenal pasti ciri-ciri sepunya dan berbeza pada objek. Kemudian asingkan dan kumpulkan. Ciri-ciri sepunya maksudnya benda yang sama. Okey. Mengukur dan menggunakan nombor itu yang ketiga, kemahiran prosesan yang ketiga, mengukur dan menggunakan nombor. Ukur dan gunakan alat dan unit piawai yang betul. Okey. Yang keempat, berkomunikasi, sampaikan maklumat dalam pelbagai bentuk, ya. Macam mana berkomunikasi? Ingat tak? Muka surat 10 dan 11, komunikasi ni ada. Kita boleh sampaikan maklumat dalam pelbagai bentuk. Bentuk gambar, bentuk carta, bentuk graf, bentuk
model. Okey, tengok yang kedua, kemahiran saintifik yang kedua, kemahiran manipulatif. Menggunakan dan mengendalikan peralatan dan bahan sains dengan betul dan cermat. Kedua, mengendalikan spesimen dengan betul dan cermat. Ketiga, melakar spesimen peralatan dan bahan sains dengan betul. Keempat, membersihkan peralatan sains dengan cara yang betul. Dan kelima, menyimpan peralatan dan bahan sains dengan betul dan selamat. Okey. Apa yang perlu kamu buat? Kamu kena salin. Muka surat 15, saya ingat. Kemahiran saintifik dan kemahiran manipulatif ni. Ha, kamu kena salin di dalam buku sains, iaitu buku panjang. Ya? Ha, salin semua. Ini latihan kamu. Okay. Yang pertama, ya, latihan yang pertama. Latihan yang kedua, tengok muka surat 16. Ke surat 16. Okey. Ke surat 16 pun salin soalan dan jawab. Ya, yeah, saya jawab semua ya, yeah. Ada empat soalan. Kita tengok nombor 1. Jawab semua soalan yang berikut di dalam buku latihan sains, buku panjang kamu lah ya. Yeah. Nombor 1, apakah deria yang digunakan untuk membuat pemerhatian dengan bantuan alat di sebelah? Apakah deria? Dia tanya deria apa yang kamu gunakan? Nak guna stetoskop. Ha, A itu ialah stetoskop. Biasanya doktor pakai, dia letak di mana tu? Di mata? Di mulut? So apa deria yang digunakan oleh doktor? Untuk mendengar, cikgu pun dah sebut, mendengar degupan jantung kamu. Dia guna benda stetoskop tu letak di mana? Ya, di telinga. Bila nak dengar, guna telinga lah. So, jawapan A, 1A, kamu tulis. Tak payah lukis tak apa. Salin soalan nombor 1 tu, kemudian A, kamu jawab apa? Dari apa? Telinga ataupun mendengar. Kamu boleh. Okey, B. B ialah kanta pembesar. So, kanta pembesar, kita nak lihat. Cikgu pun dah sebut. Lihat spesimen yang kecil. Bahan-bahan yang kecil. So, melihat dengan apa? Mata. So, jawapan B ialah deria mata ataupun penglihatan. Okay. Nombor 2. Gambar di bawah menunjukkan haiwan yang telah dikelaskan mengikut ciri anggota badan. Ciri anggota badan. Cicak, biawak, buaya, satu kumpulan. Helang, itik, ayam, kumpulan yang kedua. Okey, tengok apa dia nak. Nyatakan ciri-ciri sepunya dan berbeza dalam pengelasan di atas. Okey, apa ciri-ciri sepunya bagi cicak, biawak dan buaya? Apa persamaan mereka? Ya, yeah, banyak tu. Ya. Yeah. Okey, satu, mereka apa dia? Berkaki empat. Kedua, bersisik. Ketiga, berdarah sejuk. Keempat, ketiga-tiganya bertelur. Ya, membiak dengan cara bertelur. Itu empat, banyaklah tu. Okey, tengok helang, itik dan ayam. Apa ciri-ciri sepunya bagi kumpulan ini? Okey, yang pertama, okey, mereka membiak cara apa? Bertelur. Okey, kaki mereka berapa? Dua. Ketiga, ya, bulu apa dia orang ada pada badan mereka? Ya, berbulu pelepah. Keempat, mereka bergerak macam mana? Ada yang berjalan dan mereka juga boleh terbang. Itik boleh terbang, ayam boleh terbang, helang boleh terbang. Tapi itik dan ayam terbang sekejap je lah. Okey, itu ciri-ciri sepunya bagi dua kumpulan tersebut ya. Okey, tengok nombor 3. Perhatikan gambar di bawah, nyatakan tinggi dan berat menggunakan alat-alat pengukuran di bawah. Okey, tengok murid ni berapa ukuran tinggi dia. Kemudian tulis di dalam kotak jawapan. Okey, kemudian B, 3B, berat ya. Berapa ukuran berat pada
pemberat itu ya. Tulis itu berapa kilogram. Tak masalah, senang saja ni. Okey, tengok nombor 4. Apakah kemahiran manipulatif yang sedang digunakan oleh Dina? Apa kemahiran manipulatif dia? Ada 5 kan kemahiran manipulatif. Bukan kemahiran prosesan ya, kemahiran manipulatif. Yang nombor ada jawapan ada di muka surat 15. Muka surat 15 kemahiran manipulatif yang mana? Nombor 3 tu ya. Cikgu tak nak sebut, kamu tulis sendiri. Cikgu dah sebut muka surat 15 kemahiran manipulatif yang ketiga tu. Ini jawapan dia. Okey, ini baru 2 kerja rumah yang kamu kena tulis di dalam buku panjang, buku sains panjang ya. Okey, sekarang ada lagi latihan. Buku aktiviti pula. Okey, buku aktiviti muka surat tak banyak ya. Muka surat 9 dan 10, 2 muka surat saja. Okey. Urutan penyiasatan, nomborkan. Ini tak susah pun, dia suruh tulis nombor je. Nomborkan urutan bagi langkah penyiasatan yang betul. Mana satu? Mana nombor satu, mana nombor dua, nombor tiga dan nombor empat. Kamu baca dan tulis nombor. Dah ada nombor. Cikgu tak nak bagi jawapan lah, kamu fikir sendiri. Dah tulis nombor satu, dua, tiga, empat. Tulis semula langkah penyiasatan ini mengikut susunan yang betul. Okey, tulis semula. Mana nombor satu tadi? Tulis kat nombor satu, nombor dua dan tiga dan empat seterusnya. Ya, okey, tak masalah ni. Okey, dan latihan yang terakhir muka surat 10. Muka surat 10. Padankan kemahiran manipulatif yang diamalkan oleh murid dengan gambar berikut. Okey. Ada 3 gambar. Ada 3 jawapan di atas. Tulis. Nombor 1 tu apa? Dia buat apa di sinki itu? Ya, membersihkan peralatan sains dengan cara yang betul. Yang kedua apa? Mengendalikan spesimen dengan betul dan cermat. Yang ketiga, menyimpan peralatan dan bahan sains dengan betul dan selamat. Okey, itu saja pengajaran dan pembelajaran sains pada hari ini dan juga latihan yang perlu kamu siapkan ya. Dan buku cikgu akan semak bila buka sekolah nanti ya. Okey, itu saja pelajaran kita pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.